Assalamualaikum. Apa khabar semua anak-anak? Cikgu harap semuanya sihat. Hari ini kita nak sambung semula bahagian kedua tentang tajuk kaedah pengawetan makanan. Baik, kita teruskan dengan kaedah pemasinan. Kaedah pemasinan ini, dari perkataannya kita dah tahu, masin maksudnya letak banyak garam. So, pemasinan ini menggunakan garam bagi menyingkirkan kelembapan pada makanan. Menyingkirkan kelembapan maksudnya menyingkirkan air di dalam makanan tersebut. Jadi kaedah ini merupakan kaedah yang digunakan sejak dahulu lagi. Dan kaedah ini digunakan untuk memasinkan ikan, telur dan juga sayur-sayuran. Ingat tahu bagi kaedah pemasinan ini kuantiti garam yang sangat banyak garam digunakan dan disebabkan kuantiti garam yang tinggi ini menyebabkan uh, tahap keasidan tahap keasidan yang tidak sesuai untuk pertumbuhan buhan mikroorganisma. Hmm. Okey, jadi mikroorganisma tidak dapat membiak, tidak dapat bertumbuh untuk kaedah pemasinan. Baik, kita nak tengok bagaimana pula dengan kaedah pelilinan. Kaedah pelilinan dari perkataan lilin. Ah, lilin. Pelilinan ini merupakan proses menyalut buah ataupun sayuran ah, yang terutamanya sayuran ataupun buah yang diimport dari luar negara kan? Seperti apple, orange, lemon dan tomato dengan lilin cair untuk mencegah pertumbuhan mencegah pertumbuhan mikroorganisma di permukaannya. Kaedah ini juga dapat mengekalkan kesegaran buah. Tetapi adakah selamat kita makan lilin? Ha, jadi pastikan sebelum kita makan kita kena buang kulitnya. Contohnya apple. Kena buang kulit apple sebelum kita makan. Baik. Uh, bagaimana mencegah pertumbuhan mikroorganisma -mikro sebab lapisan lilin pada kulit ataupun pada permukaan buah atau sayur dia akan mencegah pertumbuhan fungi pada mak makanan tersebut dan dia dapat mengekalkan kesegaran buah sebab dia dapat kaedah ini dapat mencegah cikgu nak tulis ah ha? cikgu di sini kaedah ini uh, Dapat. Yang pertama tadi apa? Yang pertama dapat me mengelak pertumbuhan fungi. Dan yang kedua, bila kita selaputkan dengan lapisan lilin, air di dalam buah atau sayur tersebut tidak dapat bukan tidak dapat dia akan menyebabkan kadar penyejatan air di dalam buah ataupun sayur lambat melambatkan melambatkan kadar penyejatan air di dalam makanan okey kita tahu kan di dalam uh, buah atau sayur ni ada air kuantiti air di dalamnya so bila dia selaputkan dengan lilin sama ada dia dapat melambatkan kadar penyejatan ataupun dia dapat uh, mengelakkan kadar penyejatan uh, um, dapat mengelakkan penyejatan air berlaku Kita okay? terpulang kepada berapa tebalnya lilin tersebut ada pada permukaan makanan tersebut. Okey. So bila air ni lambat tersejat ataupun air tidak tersejat keluar daripada makanan tersebut, jadi kesegaran buah dapat dikekalkan sebab masih masih fresh kan dengan air buah-buahan tersebut dan sayur-sayuran tersebut di dalamnya. Okey. Dan kita tengok pula teknik penyalaian. Penyalaian Nah ini kita biasakan salai. Salai ini dia menggunakan asap. Okey, penyalaian merupakan kaedah mengeringkan makanan dengan cara mengasapnya untuk satu tempoh yang agak lama. Maksudnya kena buat beberapa kali lah kan. Dia tak boleh sekali saja dah dah siap tidak dia kena berkali-kali kita asapkannya ataupun kita salaikannya untuk tujuannya mengeringkan. Dan kaedah ini boleh membantutkan pertumbuhan mikroorganisma. Sebab dah kering kan? Kering maksudnya dia air. Okay. Ini sama seperti kaedah pengeringan. Cuma yang ini dia digunakan asap untuk keringkan. Kalau pengering, pengeringan yang kita dah pelajari sebelumnya, kita jemur di bawah panas matahari ataupun kita gunakan oven. Untuk memanaskannya, untuk mengeringkannya. Baik, contoh uh, makanan melalui penyalayan ialah daging salai. Buah ada tak? Buah, cikgu pernah jumpa. Uh, pisang salai. Hmm, kan? Uh, ikan salai. Okey, so ini kaedah penyalayan. Ingat, dia menggunakan asap. Jadi digantung kan uh, bawah ni api kan. Kalau dekat dengan api tu memanggang lain dah kan. Ni penyalayan. hanya menggunakan uh, Okay, jangan keliru. Dan kita nak tengok atas ini pula. Ha, dua ni cikgu lambat masuk sebab dia ada proses di bawahnya nanti kita tengok. So teknik seterusnya ialah pengetinan dan pembotolan. Ini makanan tin dan makanan yang disimpan dalam botol. Okay. So melibatkan proses proses mendidihkan makanan. Memasak lah. Ha, nah, ini proses pendidihan. Mendidihkan makanan. Maksudnya makanan tu dimasak. Untuk membunuh mikroorganisma. Okay. Makanan kemudiannya disejukkan. Dah kita panaskan tadi. Kemudian dia akan disejukkan segera. Dan dimasukkan ke dalam bekas kedap udara. Ha, nampak tak di sini? Sebab mikroorganisma dah matikan dan dibunuh menggunakan suhu yang tinggi. Kemudian uh, di, disejukkan seketika dan terus dimasuk dalam bekas kedap udara. Okay. Kedap udara dapat tak mikroorganisma hidup? Tak dapat kan? Jadi sebab itulah makanan dalam tin dan botol ini tahan sangat lama. Okay. Kita tengok dia punya proses di sini. Ha, ini contoh pengawetan menggunakan kaedah pengetinan dan pembotolan. Ini pembotolan seperti kicap, seperti sos. Nah, ini makanan tin banyaklah kan. Baik. Dari proses yang pertama sini, makanan dimasukkan dalam tin yang dah siap dimasak lah. Okay. Kemudian yang ke nombor dua ini, tin dipenuhkan dengan sos atau minyak atau larutan gula. Dia punya kuah lah kan. Sos, minyak ataupun larutan gula. Kemudian keadaan ketiga, tin ini di bateri. Bateri maksudnya kita tutup. Tutup bateri. Okay. Kita lekat, kita silakan ha, bateri. Supaya tak dapat dibuka. Untuk menjadikan kedap udara. Kedap udara maksudnya tiada udara. Kedap udara maksudnya tiada udara. Ha, udara tak dapat masuk. Langkah keempat, setelah kita petri seperti untuk kita pastikan tiada udara dapat masuk. Langkah keempat kita panaskan tin ini, panaskan dalam apa? Panaskan dalam periuk tekanan riuk tekanan untuk membunuh semua, nampak tak di sini bunuh semua bakteria bakteria yang ada di luar tin ini kan, ataupun di dalam yang masih ada hidup di dalam, so kita panaskan dengan suhu yang tinggi kemudian langkah kelima, tin ini disejukkan secara rendaman atau semburan air ha, dia kena sejukkan segera sama ada kita rendam seketika ataupun sembur air dan langkah yang keenam. Jadi tin sudah dapat, siap untuk dilabelkan dan dibungkus untuk dipasarkan. Okey, diberi cenama lah kan, dilabel macam ni. So, inilah enam langkah untuk kaedah pengetinan dan pembotolan. Pembotolan pun sama. Okey, kita nak tengok bagaimana pula dengan proses proses pempastioran. Pempastioran ini uh, kita gunakan untuk jus ataupun susu segar. Okay. Contohnya kita tengok di sini proses yang pertama susu diperah daripada lembu. Kemudian apa yang dibuat akan dihantar ke mana? Ke kilang kan? Ke kilang pempastioran. Pempastioran ini Proses pe pemanasan, pemanasan makanan sehingga suhu tertentu untuk beberapa ketika dan diikuti dengan pendinginan segera. Okey, jom kita tengok di sini. So, susu lembu diperah, kemudian dia akan dipanaskan, dimasaklah kan suhu yang tinggi. Okey, dipanaskan. Ini pipe pastio. Ha, panas ni api di sini melalui saluran ini, saluran pipe di sini, susu. Kemudian bila ni dipanas sini maksudnya dia dah membunuh semua bakteria kan. Kemudian sampai ke sini dia kena sejuk segera lah kan sebelum dimasukkan ke dalam botol ataupun dimasukkan ke dalam bekas kah ataupun kotak kan. So dia kena sejukkan segera dan ditutup supaya kedap udara. So ini contohnya susu pastio. Begitu juga dengan jus-jus buah-buahan yang segar. So dia kena panaskan seke, uh, sekejap suhu tinggi sekejap dan disejukkan segera. Kenapa perlu dipanaskan sekejap supaya supaya tidak merosakkan pemanasan uh, sekejap supaya tidak tidak merosakkan tidak merosakkan nutri sorry nutrisi makanan. Hmm. Okay, selain susu, cikgu tambah di sini, selain susu ialah jus, buah, segar, ha, jus segar. Okay, okay, kita tengok di sini apa? Klik info di sini. Louis Pasteur merupakan ahli sains. Ini sempena nama tokoh sains ini ya. Eh. Ahli sains yang berjaya membuktikan bahawa kaedah pemanasan dengan diikuti kaedah penyejukkan segera dapat membunuh kebanyakan bakteria. Kaedah yang dinamakan pempasiran ini diambil sempena nama beliau. Okey, ah ha, ni dia tunjuk ha, ni kita dah sambungan lagi yang salai tadi kan ikan salai, pisang salai, ha, seperti yang cikgu cakap tadi kan. Okey. So, cikgu dah habis tentang kaedah pengawetan untuk bahagian dua ini. kita tengok sini projek usahawan nanas. Ni mungkin kamu boleh hasilkan kalau kamu ada nanas. Okey, buat jam buah nanas menggunakan kaedah penguatan. Okey, kita tengok seimbas lalu kaedahnya. So, kita kupas nanas dan bersihkan kemudian potong kecil-kecil. Yang langkah kedua kisarkan bagi hancur. Langkah ketiga, masakkan isi nanas tadi dengan gula gula yang banyak eh. Gula di dalam periuk dengan api yang perlahan supaya tak hangus lah kan. Dan kacau jam nanas. Dan tutup api apabila jam kelihatan betul-betul pekat. Maksudnya jam kamu tu dah menjadilah. Dah tunggu sehingga dia pekat kan. Tak ada lagi nak berair-air kan. Dia pekat. Okay. Uh, dan langkah kelima sejukkan jem dan masuk dalam bekas labelkan bekas jem nanas kamu okey kita tengok soalan apakah kaedah pengawetan apakah kaedah pengawetan yang digunakan untuk menghasilkan jem nanas ah, ni kaedah apa ni kaedah pengawetan apa ni kita buat jem ni kaedah apa siapa boleh beritahu ha okey kaedah pengawetan apa ni ini kaedah apa kita ada ada kaedah apa yang terlibat di sini kita masak kan masak ni kaedah pendidikan kan ha lepas tu kita simpan dalam botol ni kaedah pembotolan okey betul tak dan nyatakan kaedah lain yang sesuai untuk mengawet nanas. Apa lagi kaedah yang lainnya? Kegagalan yang ni yang ni tadi uh, penyedihan, pembetulan apa lagi keadaan lainnya. Kamu pernah nampak nanas ni? Uh, pengertinan, pernah nampak tak pengertinan yang nanas dalam bentuk cube cube tu kan? Pengertinan ni banyak ni banyak contohnya di pasaran, okay pengertinan. Uh, kita tengok soalan kedua. Apa faktor faktor keperluan pertumbuhan mikroorganisma. Ini ha, ni hari tu dalam dalam sesi satu, bahagian satu, cikgu dah beritahu ni kan, faktor pertumbuhan mikroorganisma. Yang disingkirkan dalam kaedah pengertian ini. Okey, dia merujuk kepada kaedah ni. Ingat tak lagi sukan. Jadi yang mana satu di sini sukan suhu dia tanya, yang disingkirkan ha, suhu, air, U apa udara kan udara okey masuk dalam bekas kedap udara okey udara uh, K apa keasidan yes betul keasidan juga kan letakkan uh, gula yang banyak tahap keasidan yang tidak sesuai okey A apa air okey kita kita masak sehingga betul-betul pekat air tapi masih ada air sebenarnya kan okey jam tu dia masih lembap-lembap okey so air mungkin tidak Uh, Kesihatan udara, okey. N tu apa? Nutrien, nutrien, nutrien masih ada nutrien dan memang ni maklur organisme suka kan? Makanan macam ni kan, lembab-lembab lagi kan? So yang terlibat yang disingkirkan di sini ialah kita boleh ambil uh, udara dan keasidan Ha, kan? Baik, kita nak tengok lagi. Ha, tengok klik info di sini. Kaedah pengawetan makanan mudah dan boleh dilakukan di rumah. Oleh itu, ramai peniaga kecil menghasilkan makanan yang diawet dan menjualnya sendiri menggunakan media sosial. Ini contohnya lah. Macam kita buat telur masin kan, penjerukan kan. Ha, buat jam kan. Huraikan kelebihan kaedah. Ha, apa ni? kelebihan kaedah pengawetan ini dari segi faktor pertumbuhan mikroorganisma. Okey, kelebihannya ini contohnya ni kita ambil semula yang ini kan udara. Apa kelebihannya? Bila disimpan dalam bekas kedap udara, udara tidak dapat masuk menyebabkan mikroorganisma tidak dapat tidak dapat bernafas dan tidak dapat membiak. Okey, kalau tahap keasidan ni kita sebab kita campurkan banyak kuantiti gula Tahap keasidan tidak sesuai untuk pertumbuhan mikroorganisma. Okay, uh, kita tengok kepentingan teknologi pengawetan makanan. Kenapa sangat penting untuk kita mengawet makanan? Okay, kita ada beberapa sebabnya di sini. Contoh situasi pertama di sini kita lihat. Ha, ini ada bekalan makanan dalam tin untuk makcik sekeluarga. Terima kasih Encik. Ha, masa bila ini seperti kita tengok dalam situasi ini, banjir kan? Ha, kalau keadaan banjir, keadaan darurat, memang kita memerlukan makanan segera, makanan dalam tin yang terutamanya untuk terus untuk terus hidup asalkan ada makan, betul tak? Makanan yang telah ditinkan boleh mengatasi masalah bekalan makanan semasa kecemasan. Okey, contohnya semasa banjir melanda sesebuah kawasan. Okey, kalau banjir kita tahu lah penuh air kan di sesuatu kawasan tu penuh air, air naik, air tinggi. Jadi nak petik sayur memang tak dapat lah kan. Nak nak cari ikan tu agak susah lah kan dan air tercemar kan. Bagaimana pula dengan uh, ayam, daging tu memang memang susah kan sebab banjir. Jadi makanan utama kita sekarang ini kalau masa banjir, masa darurat, masa kecemasan, ha, makanan tin. Hmm. Dan kita tengok apa lagi kepentingan yang seterusnya. Sesetengah makanan yang dihasilkan oleh sesebuah negara boleh dinikmati di negara lain. Ha, sebab ada berlakunya eksport makanan dan import makanan kan. Contohnya di di pasaraya London. Ha, mereka berada berada di London. Nak masak rendang untuk makan malam Ni, nasib baik ada jual di sini, ha, ada rendang di London. Ha okay. sebab sudah Malaysia sudah eksportkan makanan-makanan yang telah diproses, yang telah diawet ke negara-negara lain. Hmm. Jadi boleh dinikmati di negara lain walaupun kita tak berada di negara kita sendiri kan. Mana ada di London tu orang masak. Orang sana masak rendang kalau bukan kita yang import ke sana kan. I'm sorry kalau kalau bukan kita yang export ke sana. Hmm. Okey, uh, kepentingan yang ketiga, teknologi pengawetan makanan memudahkan makanan disimpan dan mudah diangkut untuk dipasarkan ke tempat lain. Ya, memang makan mudah disimpan. Contohnya kita boleh simpan banyak makanan tin dalam kabinet rumah kita. Ha, kita simpan kalau kita ada tiga makanan tin, kari ayam, ha, kita berapa ekor ayam dah di situ, dah, dah kita simpan kan? Ha mudah disimpan. Ah ha, berbanding makanan yang fresh ni kan, agak susah sebab dia punya saiz agak besar kan dan mudah diangkut ya ringan kan untuk dipasar ke uh, untuk dipasarkan ni contohnya lah perniagaan kita sudah masa makin maju ya bakal menembusi pasaran Eropah hmm. okey dan kebaikan ataupun kepentingan yang keempat ini. Buah-buahan bermusim boleh dinikmati sepanjang tahun. Ha, sebab kita dah buat jam kan. Contohnya jam durian. Durian ni banyak lagi kan. Contohnya tempoyak. Apa lagi? Gula durian, dodol durian. Okay. Dapat di... Masih masih boleh dirasai, dinikmati di luar musim. Di luar musim. Ha. Dan kita tengok yang seterusnya. Makanan yang diawet dapat disimpan lebih lama dan boleh memenuhi keperluan bekalan makanan sepanjang tahun. Ya, memang inilah antara kebaikannya disimpan lebih lama banding yang segar. So, sedapnya tahan lama tak saya nak beli banyak. Jangan risau makanan yang dijual di sini semuanya telah diawet. Okay, tapi kita kena bijak juga untuk memilih makanan. Seboleh-bolehnya makanan yang diawet ini, kita kena elakkan. Makanan yang diawet yang boleh menghilangkan nutrisinya, kita kena elakkan. Contohnya, pemasinan, penyalayan, penjerokan, pengetinan dan pembotolan. Itu adalah empat kaedah yang boleh hilang nutrisi makanan. Okay. Baik. Berdasarkan situasi di atas, perihakan kepentingan teknologi pengetahuan makanan dalam memenuhi keperluan bekalan makanan. Okay. Dah kita jelaskan tadi satu demi satu kan. Hmm. Jadi kita nampak di sini betapa pentingnya teknologi pengaitan makanan. Okay bagi cikgu lah terutamanya untuk situasi darurat tadi kan. Itu yang sangat penting. Dan kita nak tengok kita dah habis pun tentang tajuk pengawetan makanan. Ha, ini kaedahnya dan ini kepentingannya. Ingat okay, kita ada 10 kaedah. Dan ciri-ciri makanan rosak ini semua. Okay. Dan cikgu dah habiskan tentang tajuk pengawetan makanan dan jadilah jadilah pengguna ataupun orang yang bijak dalam memilih makanan supaya kita sentiasa sihat dan kita amalkan mengambil makanan yang seimbang. Okey. Sekian daripada cikgu. Assalamualaikum.